Hai. Sirih Balipat, sirih Pinang, sirih dari Pulau Mutiara. Pemanis kata, selamat datang. Awal bismillah, pembuka bicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Okey, selamat petang semua. Okey, saya dengar macam suara double ni. Mungkin kita boleh tutup dulu dekat sharing tu. Ada yang sharing tu, kita tutup dulu volume dia. Okey, terima kasih. Alright, so selamat datang. Cikgu ucapkan kepada semua warga pendidik, okey, ibu bapa dan anak-anak didik yang dikasihi, lagi disayangi. Okey, ke segmen khas. Okey, Maths is fun. Lupa pula hari ni kita orang nak tangkap gambar eh. Aduh, macam-macam setting tadi dugaan sungguh. Okey. So sebelum kita mulakan segmen kita, okey, Cikgu Azli ni kalau bermadah ni cakapnya gitulah dia. Sebelum kita mulakan apa-apa, okey. Baiklah, kita mulakan kita punya segmen, okey, dengan segmen khas kita ini dengan bacaan Umul Kitab Al-Fatihah bagi yang bukan Islam, kita bertafakur mengikut agama masing-masing. Al-Fatihah. Bismillah. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, bertemu lagi. Diam tak diam, kali ni Math is Fun dah minggu yang kelima. Okay, lima kali lagi. Okay, cukup 10 minggu. So, kamu layak untuk mendapatkan sijil. Okay, penyertaan bersama-sama dengan Math is Fun. Okay. Alright, okay, untuk pengetahuan semua, segmen ini merupakan anjuran Akademi YouTuber dengan kerjasama eDidik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Okay, pada hari ini MIF, ha, tengok cikgu salah sebut, MIF, okay, bersiaran untuk episod yang kelima. Senyap, diam tak diam, dah kelima ya. Okay, yang tertinggal, okay, episod yang minggu lepas iaitu apa? Jubin Azibra, right? Okay, 2.0 yang, okay, yang terlepas bolehlah rujuk link, okay, playlist, okay, di ruangan description, okay, pada setiap apa nama video kamu ni lah. Okay, sebab kita bersiaran 8 channel. Okay, betul lah Cikgu Ras, kita betul, bersiaran betul. 8 channel. Okay, kamu berada di 88 channel tu. Okay, ha, yang mana ada di 88 channel tu, bolehlah berikan sedikit token kepada kami dengan like, share and subscribe. Okay. Subscribe. So, hari ni rasanya kita nak buat apa ni? Ha, kamu nampak tajuk-tajuk kita tu? Ha, celah komen sikit. Hari ni kamu nak belajar tentang apa ni? Nak belajar, nak fun sedang apa ni? Nak fun tentang apa? Ada Farah, ada Khairul, ada Chia Ying, ye ye ye. Ada Atik, okay, ada Farah Patricia. Ha, yang pening-pening tu sekarang jangan pening-pening lagi. Okay, ada Haras, ada Khairul Nisa, ada Aisyah. Ha, ada siapa lagi ni? Tak sebut nanti nangis pula kan? Fakrul, okay, Rifdi, okay. Saumiyah, okay, cikgu baca daripada bawah ke atas lah ya. Okay, Izzatul Adawiyah. Alright, cikgu baca ikut dan je. Mr. Mugu pun ada, thank you so much. Okay, Aisyah, thank you, thank you, thank you. Okay, terima kasih kerana bersama-sama kami. Okay, hari ni kita akan okay, bersama dengan segmen MIF, iaitu Tic-Tac-Toe. Betul ke saya sebut ni ya? Tic-Tac-Toe, betul lah. Tahu ke ni? Tahu ke main Tic-Tac-Toe tu? Pangkah dengan bulat ke kosong tu? Ha, pangkah XO, dengan kosong. XO. Mana? XO, XO. Ya, ha, gitu. Ha, XO, XO. XO. Ha, gitu. Okay. So, itu nampak menarik, right? Okay. Macam mana kita nak aplikasi untuk dia menjadikan Math is Fun. Okay.
So sebelum cikgu pergi jauh, okay, cikgu nak memperkenal dulu ahli-ahli ataupun tim KMI MIF Matt Isfan kita. Okay, terutama yang pertama saya perkenalkan Cikgu Razlina Abdul Rasid. Okay, daripada SMK Emrus. Yes. Dia dah dia merupakan ketua segmen kami. Ya, itu dia Cikgu Razlina. Okay, pemilik channel Razlina Rashid. Okay. Next, kedua, kita ada Cikgu Rohana. Cikgu Rohana dari SMK Macang Bubuk. Okay. Bukit Mertajam Pulau Pinang. Okay, pemilik channel Rohana Akib. Seterusnya, ha ni dah rindu dah sangat kan dengan Cikgu Ati. Okay, Cikgu Ati. Assalamualaikum. Okay, daripada SMK Air Putih dalam Pendang Kedah. Pemilik channel Cikgu Ati. Ha, hari ni tak ada rindu dah ya. Okay, next saya Cikgu Nur Azlin dari SMK Bukit Tinggi Kelang, Selangor. Okay, pemilik channel Cikgu Nur Azlin. Alright. So segmen Matt Isfan ni akan bersiaran. Ada 5 lagi baki. Okay, so bolehlah subscribe channel-channel kami. Okay, terima kasih diucapkan. Okay, so, saya ingatkan juga kepada semua murid dan juga penonton. Okay, untuk menghantar komen, yang ingin menghantarkan komen, sila gunakan bahasa yang sopan dan sesuai untuk tontonan umum. Okay, murid yang menjentai segmen khas juga berpeluang untuk mengumpul kredit IU. Okay, kredit boleh ditebus dengan pelbagai hadiah menarik yang terdapat di katalog portal Akademi YouTuber. Ada tak yang dah tebus ni? Ha, okay, ramai. Okay, bulan ni ada 18 orang. Ha? Okay, tanah-tanah. Okay, pastikan kamu menggunakan ID E-Didik Junior dan mendapatkan kod kelas yang akan dikongsikan sepanjang segmen berlangsung. Okay, so selain daripada itu, okay, anda semua yang menonton segmen khas layak untuk mendapatkan sijil apabila tiba minggu ke-10. Okay, iaitu minggu ke-10 baru kamu dapat sijil segmen khas. Jadi link penyertaan akan diberikan di akhir segmen nanti. Okay, cikgu mulakan dengan kod kelas yang pertama. Ingat kita ada 5 kod kelas. Kod kelas yang pertama, nampak? Okay, nampak eh? A. Okay, nombor A. Huruf. Alamak. Nombor pula, huruf. Cikgu huruf pun dah tak betul dah. Okay, huruf A. Ya, betul. Okay. So, sebelum kita mulakan, cikgu ada pemenang minggu lepas. Okay, cikgu nak share pemenang minggu lepas. Okay, boleh berhubung dengan cikgu Nur Azli. Okay, sekejap cari nama. Mana nama dia? Okay, yang pertama, pemenang pertama dia jawab 3-3 betul. Tahniah kepada Ainul Najla binti Junaidi. Ada tak Ainul Najla kat dalam ni? Ada tak Ainul? Apa respon? Saya ada. Okay, respon ada tak? Dan juga ada lagi pemenang kedua dan pemenang keenam, Muhammad Arif Hakimi bin Kamaluddin Lee Wei Li, Nur Batrisha Umaira binti Muhtaj, okay, Muhammad Fakhrul Syahmi bin Hasyaruddin Farah Batrisha. Ada tadi Farah Batrisha. Okay, binti Zakisha. Okay, PM Cikgu Nur Azlin eh. Dekat mana nak PM? PM dekat sini. @nur_azlin. Okay, tuntut hadiah dengan Cikgu Nur Azlin. Jangan tak tuntut, rugi. Okay. Hadiah dia, nanti cikgu beritahu apa dia. Okay, so rasanya kita mulakan dengan segmen yang pertama. Okay, segmen yang pertama. Okay, iaitu segmen Imbas Sejenak. Okay, boleh roll. Assalamualaikum. Hai. Boleh dengar suara saya pun? Boleh. Dengar. Kuat sangatlah pula. Okey, saya tanya dulu sebelum kita nak imbas. Okey. Hari ini apa saya nak share? Silap pula.
Tengok dia jadi kecil. Okey. Boleh nampak saya punya? Okey. Belum lagi? Yeah. Oh, alright. Okey, okay, hari ni nampak dah. Okey, nampak? Ha, hari nampak, ni nampak. Saya boleh. Ha, ah, tu dia. Einstein Rock Paradox. Apa agaknya ni? Okey, saya rasa okay, semua orang kenal Einstein kan? Okey, ini Einstein. Tengok gambar dia. Ha, semua orang kenal. Okey, oleh kerana rambut dia yang comel itu. Ya, dan Einstein. Okey, hari ni saya nak tunjukkan bagaimana Einstein Rock Paradox ini terhasil daripada kajian tiga orang, Einstein dengan kawan-kawannya, iaitu Albert Einstein, Boris Polanski dan Martin Rosen. Okey, tiga ni, okey, mereka buat kajian tentang realiti fizik dalam mekanik kuantum. Okey, apa dia mekanik kuantum? Ni lebih kurang ni lah. Di mana, bagaimana zarah tu membentuk atom berfungsi dalam teleportasi. Okey, teleport mana yang kita angkut lah dari orang individu tu ke pergi ke tempat lain. Itu teleportasi. Okey, peranti ni dicipta untuk mengenal pasti keadaan kuantum individu tu pindah ke lokasi yang lain, tapi boleh di wujud ke tempat tu. Okey, contohnya katakan saya nak pergi teleport ke zaman sebelum saya lahir. Okey, tapi dalam teori kajian ni di mana dia nak tambah parameter mekanik kuantum untuk menentukan keputusan ukuran tanpa mengubah ramalan. Tapi kajian ni sebenarnya tak lengkap sebab tak berjaya. Okey, daripada teori kajian ni, okey, zarah-zarah ni dia tambah parameter tadi ni, daripada teori ni, okey, terhasillah Einstein Rock Paradox. Okey, tengok apa dia Einstein Rock Paradox. Okey, nampak? Ini guli. Okey, ada sisi ada 8, setiap sisi semua ada 8. Okey, lepas tu saya nak tambah satu guli. Okey, saya tambah satu guli. Okey, saya pindahkan tempat guli tu. Okey, so jadi ukurannya, bilangan guli ni semua sama. 8 juga setiap sisi. Cuba lihat. 2, 4, 8. Okey, 4, 8. 4 dengan 4, 8. Okey, saya tambahkan lagi satu lagi guli. Okey, itu saya pindahkan satu guli. So tetap juga sisi dia semua bilangan dia 8. Okey, lihat 4, 7, 8. 4, 4, 8. Okey, 4, 5, 6, 7, 8. Betul tak? Okey, ni 3, 4, okey, 8. Okey, saya tambahkan lagi guli. Okey. Ha. Tetap juga 8. Tak berubah sisi dia. 8 juga. Okey, saya tambah lagi guli. Okey. Ha, tetap juga 8. Cuba kira. Okey, ini 4, 5, 6, 7, 8. 8, 8 dan 8. Saya nak tambah lagi satu guli. Okey. Ha, tetap juga 8. Cuba kira. Okey. Tak berubah. Tengok betapa canggihnya kajian Einstein dalam Einstein Rock Paradox ni. Okey. So kamu bolehlah main dengan adik-adik. Magic ke tak? Kan, walaupun tambah semua jadi 8 juga. Ha, dia tetap 8. Berubah. Okay. Zunaira kata pening, Khairul Nisa kata pening. Apa yang pening? Suruh kira, suruh kira guli tu. Ha, guli tu ada 8. Bila tambah pun ada 8 gitu. Kalau Fiji kata apakah ini? Inilah permainan matematik. Dia bukan magic tetapi adalah matematik. Okey. Bolehlah kamu kaji. Okey, permainan ni. Itu sajalah perkongsian saya pada kali ini dalam Imbas
Sejenak. Terima kasih Cikgu Ana. Okey, cerita pasal teleport tadi, saya teringat ni je. Bye-bye-bye kan? Cerita bye-bye-bye. Ingat tak cerita bye-bye-bye? Ha, adakah kamu mendapat teleportasi saya sekarang ni dengan kamu? Ada tak? Yang itu saya nak bacakan kod kita yang kedua. Okay, kod kita yang kedua. Tak dapat eh teleportasi saya. Ha, saya ingat tadi saya cakap dia teleportasi. Dapat tak? Okay, ni kita punya kod yang kedua. Okay, take note eh. Ha, kod yang kedua. Takut cikgu terlupa sekarang. Okay. So seterusnya, okay, itu adalah dia, okay, paradox daripada Einstein. Okay. Begitu magicnya matematik. Indah sebenarnya matematik ni. Okay. So next, kita pergi kepada segmen seterusnya, mantap. Apa yang mantap tu? Okay. Okay. Waalaikumsalam Syami. Syami baru masuk tu. Okay. Alright, so kita pergi seterusnya, segmen seterusnya iaitu segmen Sharing is Caring bersama dengan Cikgu Ati. Ya, Rul. Ah, tak on Ati. Ah, tu mic tak on. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak jadi pink. Tak jadi pink. Tak apa. Jadi pink, jadi coklat pula petang ni. Tapi tak apa, coklat pun kita on saja. Okay, on. Saya nak share slide. Okay, dah. Ni kan slide saya? Alright. Okay. Helps. Okay, so untuk Sharing is Caring minggu ni, kita nak main, bukan nak main lagi, sekejap lagi baru main. Yang ni cikgu nak share sikit lah, saya nak share sikit untuk tic-tac-toe. Seperti yang kita dah wawarkan sebelum ni, kita nak tengok lah yang menarik minggu ni pasal permainan tic-tac-toe dan bolehkah digunakan dalam kelas masa PDPR bersemuka ataupun dalam Google Meet ataupun guna voice chat Telegram. Kita nak main tic-tac-toe macam mana tu, okay. So tic-tac-toe ni bagi yang belum pernah main. Oh okay, the introduction dulu, okay. So inilah nama Cikgu Nur Ati Ati Osman dari SMK Peti Dalam Pendang Kedah. Okay, boleh channel Cikgu Ati. Okay, so apa tic-tac-toe ni? Inilah permainan XOXO ni. Kamu kena, dia akan mulakan dengan kita ada garis macam ni, okay. Lepas tu, mulalah sama ada X ataupun O. Biasanya kita mula dengan X dulu lah. Lepas tu take turn. Okay. Main. Sampailah yang pertama dapat macam ni. Sebelah kiri ni yang warna hijau ni. Tapi kalau kita dapat macam ni, tak ada pemenang lah. Seri. Okay. Macam mana ada pemenang? Amboi, seronok dengar lagu. Boleh pun puji pula. Okay, macam mana ada pemenang? Contohnya yang ni. Siapa pemenang kat sini? Siapa pemenang? X ke O? X yang menegak ni. Dia sama ada menegak atau kita ada apa lagi? Khairul kata yang saya tahu O atau X mesti sebaris. Yes, okay, menegak tadi, yang ni melintang. Right, dan yang ini menyerong. Okay, so di antara tiga ni lah. Ataupun kalau dua-dua pandai main, kemungkinan nak menang tu tipis lah kan. Sebab masing-masing pandai nak adjust tu kan, okay. Pandai so, dah dia main. Okay, macam mana kita website, cikgu nak kenalkan website hari ni. Kita ada tiga website. Okay, yang pertama Toy Theater. Kita dah pernah melawat dah Toy Theater sebelum ni. Okay, harap-harap line okey lah. Okay, so tic-tac-toe ni kamu boleh, nanti cikgu akan share link. Okay, toytheater.com/tic-tac-toe ni, nanti cikgu akan bagi link lah. Okay, so macam mana nak main dia? Yang ni dia satu player saja, dia main dengan komputer. So mainlah. Macam tu. Tu kalah lah tadi kan. Okay, tu satu. Yang ni nak main shock-shock lah kan. Ni cuma tunjuk saja nak main shock-shock. Okay, tu yang pertama. Okay, yang kedua kita ada ni tic-tac-toe tadi. Okay, yang kedua kita ada playtic-tac-toe.org. Okay,
So ni dia punya link. Okay, so yang ini dia main dengan, okay dia boleh pilih. So yang ni pun kalau macam cikgu-cikgu nak guna dalam Google Meet pun boleh sebab dia boleh main dua player. Okay, cumanya cikgu akan jadi orang yang mainkan untuk pelajar lah. Okay, so kalau kita main dua player ni, okay contoh letak kat sini. Lepas tu O pula dekat sini. So mainlah kan. Student nak bagi tahu lah dekat mana dia nak letak ke apa ke kan. Okay, so O dah menang. Okay, so itu kalau tu dua player, dua pilih. Kalau kita nak tukar pada satu player, kita pilih dekat sini lah. Satu player, maksudnya kita main dengan komputer. O menang lagi. Tak tahu kenapa O menang hutang dia. Mesti okay. Oh menang. Okay, so yang ketiga, website yang ketiga, kita ada poki.com. Katalah poki ke pokai ke. Okay, so ini dia punya website dia lah. Sebenarnya kalau kamu Google pun banyaklah keluar dekat apa Google search tu. Oh, dia loading pula. Okay, so yang ni dia macam menarik lah. Sebenarnya dia ada bunyi. Ada music, dengar tak? Tak, mungkin tak share tadi kot. Okay, tak apa. Tak apa. Okay, so yang ini pun sama. Dia boleh pilih dua player ataupun player, satu player dengan komputer. So, kita main dengan komputer lah. So dia ada macam ni. Okay, so main. Ini main dengan komputer. Okay. Apps dia. Oh, menang lagi. Okay, kalau nak main lagi tekan je dia punya refresh tu. Okay. Hari ni cikgu ataupun nak balik kepada yang ni. Okay. Yang ni dia ada dia ada empat pusingan ni. Menang O je. Mula lah. O je hari ni. Okay, cikgu tak apa-apa banyak. Apa dia cikgu Azli? Syami kata nak mudah menang pilih tengah cikgu. Ya ke? Tadi cikgu Azli tak pilih tengah. Tak pilih tengah tadi tak menang juga. Kamu tak boleh bagi tahu. Nanti kawan-kawan pilih tengah kamu dah kalah. Dia kalau sama-sama dia macam dia sebenarnya chance nak menang tu kalau masing-masing tahu game dia tu payah nak menang lah. Mula tengah boleh, mula tepi pun boleh, dia ada taktik dia. Tapi kalau dipangkah oleh lawan tak boleh jugalah. Dia kita punya lawan tu kalau dia ada buat mistake boleh menang. Kalau dia tak pilih tengah, kalau kita tak pilih tengah, itulah. Okay. So itu janganlah main untuk dengan budak sekolah rendah ya. Lawan dengan kamu. Lawan dengan budak sekolah tadika. Mestilah kamu menang kan. Tapi ni masing-masing dah terror ni. Cikgu takut tak ada pun menang macam ni. Okay. Macam mana nak main tic-tac-toe dalam PDPC. PDPC. Okay, maksudnya dalam kelas lah. So yang ni contoh template. Okay. So ni template yang cikgu ada dekat cikgu yang apa ni yang saya ada dekat saya lah yang dah di print. So template ni kalau kita nak main, kalau nak minta pelajar maksudnya satu kertas ni boleh main untuk dua orang lah kan, ataupun nak buat grouping terpulang lah pada kita, pada cikgu. Okay, so kita boleh minta dipotong ataupun kalau kita nak guna, maksudnya kalau dipotong tu maksudnya kita bagi terus lah kan. Kalau kita nak dia apa kita nak guna reuse dia balik, kita boleh buat siap-siap eliminate ke. Okay, ni XXX ni bagilah dia main kan, bagi dia main sampai puas. Tapi jangan bagi main saja, kita bagi soalan. Dekat sini ada soalan. Kalau kamu boleh tengok dekat sini kita ada soalan, buatlah soalan yang bersesuaian dengan topik pada hari itu. So kalau dia betul, tunjuk balik nanti. Dia tunjuk balik yang awak kan? Tunjuk balik yang awak dah eliminate ke apa. Macam tu. Yang ni. Okay, yang ni. Ni eliminate. Tapi saya tak eliminate lagi dah. Kalau nak guna lama kita eliminate lah, elok kan. Okay. Lepas tu ni contoh soalan. Boleh lah kalau sama ada macam contoh permainan dia kita nak main. Kalau dia boleh jawab soalan, okay dia boleh ambil lah dia punya pangkah ataupun O tadi tu. Kalau kata dia tak boleh, tempat tu kosong. Kita boleh adjust lah ikut kita punya game kan, kita punya rule sendiri. Lepas tu nanti, maksudnya ada possibility nak menang tu adalah sebab dia mungkin tak boleh jawab kan. Terpulang lah nak buat macam mana rules dia. Okay, so, ni contoh nombor dan operasi. So template ni nanti akan dikongsi di hujung siaran lah. Cikgu boleh ambil untuk ataupun adik-adik boleh ambil lah untuk nak main bersama-sama ke ataupun nak edit soalan ke. Okay. Yang ini untuk PDPC. Okay. Macam mana kita nak, okay. Habis lagi. Ni contoh.
yang ada tu lah, X dengan O tadi, yang limit tu. Okay, ni contoh bila dia dah main lah. Okay. Yang mana? Yang sebelah kanan ni, nampak ke? Okay, sebelah kanan ni siapa menang? Okay, X menang. Okay, contoh. Yang sebelah sini, yang ini mana siapa menang? Oh, ini pun X menang. X menang. X pula. Sebab ini X. Okay, balance. Tapi O ni X. Pandai. Tak ingat dah buat ni. Pandai. Okay. Macam mana nak main tic-tac-toe dalam PDBR? Maksudnya sekarang ni kita tengah PDBR. Kita mungkin guna Google Meet. Kita mungkin guna voice telegram dekat, voice chat dekat telegram kan. So kita boleh share screen. Okay, ni adalah contoh tic-tac-toe, permainan tic-tac-toe yang menggunakan PowerPoint. Okay, so game ni akan dimainkan di slot. Jom main sekejap lagi bersama dengan Cikgu Ras. Okay, ni contohlah saya bagi macam ni sahaja. Dan template pun akan diberi bersama yang template Word tadi ni. Yang ni, yang kosong ni lah. Yang kosong ni tadi. So, editable. Boleh ambil dan ubah ikut kesesuaian, tajuk dan soalan yang kita nak lah. Okay. Semoga sharing daripada kami ni bermanfaat dan kita boleh meningkatkan apa interaktif minat belajar matematik tu. Okey, itu saja daripada saya. Jangan lupa subscribe semua ni channel kat bawah ni. Okey, daripada Cikgu Rohana, Rohana Akib, Cikgu Razlina, Cikgu Hati dan juga Cikgu Nur Azmi. Terima kasih. Ya, sama-sama. Alright. Okay, menarik kan? So, Matt Isfan juga akan share. Okay, akan share juga dengan semua peminat Matt Isfan. Okay, template. Template tu dibuat khas oleh KS kami. Okay, Cikgu Razlina dan juga Cikgu Ati. Memang power. Okay, boleh edit untuk guru-guru ataupun murid-murid. Ibu bapa pun boleh. Okay, boleh tukar soalan yang menarik. Hari ni dah semayang berapa kali. Ha, boleh kan? Ya, menarik. Sangat menarik. Terbaik-terbaik. Okay, template dah disediakan. Apa lagi? Okay, itulah masa kita bersama anak-anak. InsyaAllah. Okay, so kita terus dah habis dah kita cerita. Okay, saya nak respon dekat dalam ni tadi tersenyum-senyum saya tengok. Okay, nak main Khairul kata kalau lawan dengan tingkatan satu susah nak menang. Ya, Baharat susah nak menang. Ya, Syami kata tak bermain dengan Cikgu Nur Azlin. Ah, Cikgu Nur Azlin tak pandai sangat main. Cikgu Nur Azlin pandai apa? Ah? Pandai makan. Makan apa? Okay, dia tu pun ada makanan juga kan? Oh, ada makanan juga kan? Okay, so Khairul Nisa kata harap soalan senang. Okay, saya rasa kita nak iklan dulu kot. Sempat kita iklan ke Cikgu Ras? Boleh. Boleh. Okay, saya rasa sebelum kita iklan, kamu tak ada, tak dengar tak rasa teleportasi Cikgu Nur Azlin. Tak dengar? Okay, ni teleportasi kita iaitu kod kelas kita seterusnya. Tak nampak Okay, kelas kita yang ketiga. Nampak tak? Tak nampak? Tak nampak. Okay. Alright. Okay, so kita iklan dulu. We'll be right back.
Okay, kembali semula. Okay, dah lama kita tak tengok iklan kan? Alhamdulillah dapat kita tengok iklan. Okay, dan punya maju ya. Alright, so apa kata saya tak pernah main, baru belajar ilmu baru. Alhamdulillah. Okay, harap permainan ni dapatlah dimanfaatkan oleh kita semua. Okay, kita nak cari benda-benda yang baru kan? Kadang-kadang kita pun tak sedar. Okay, so inilah sharing yang kita buat untuk anda semua. Okay, so menarik, tak sabar nak main nampaknya. Okay, kalau tak sabar nak main, kita akan pergi kepada okay, segmen seterusnya yang kita jom main. Alright, bersama Cikgu Raz. Okay, hari-hari ni saya ambil slot jom main. Jadi saya nak tengok dulu berapa orang yang boleh masuk ke konti. Kita kalau ikutkan kita X dengan O ni mewakili lawan dua orang kan. Kalau ramai boleh masuk, kita buat dalam kumpulan. Okay, kalau ramai boleh masuk, kita buat dalam kumpulan. Boleh sharekan link untuk naik ke StreamYard, kita tengok. Kita ada dua kumpulan, kumpulan X dan kumpulan O. Berapa orang yang masuk ke konti sekarang ini? Kita tengok ada tak sambutan untuk bermain. Jangan takut, soalan tak susah, senang sahaja. Soalan basic matematik. Soalan mudah-mudah macam bingo hari tu kan? Macam soalan bingo hari tu mudah-mudah sahaja sebab kita nak tengok macam mana permainan tic-tac-toe. Ha, okey, bila bila on camera. On camera. Naikkan semua ke pentas, tengok berapa orang. Kita tengok berapa orang. Hanya kamera sahaja cikgu akan naikkan. Kita naik enam orang dahulu. Boleh? Ya, terbaik. Cukup. Boleh tak? Senang. Aditya. Atia ada. Atia, Khairul dan Haras. Kumpulan Khairul. Lelaki. Hebat. Okay. Safia. Safia. Baru saya dapat Safia. Safia pemenang. Assalamualaikum. Dah buat penulisan. Waalaikumsalam. Okay. Safia, Zunaira dan juga Khairul Nisa. Alright. Okay, so Alia, Khairul, Haras, kumpulan X, Khairul Nisa, lagi siapa? Zunaira dengan Safia, kumpulan O. Jadi saya sebut nama, lepas tu pilih soalan, lepas tu dapat jawab, baru pilih nak kotak nombor berapa. Boleh? Okay, kita pergi pada round yang pertama dulu. Saya share screen. Boleh share screen? Ya, ready. Okay. Tengok permainan dia. Ramai nak masuk ni. Okay, tapi kita sabar, dah full. Sabar. Okay, ini tak apa, kita tak apa. Pergi round nanti pertama dulu. First round. Tak boleh masuk lah, ada masalah. Tak apa Syamil nanti. Tak sabar nak lawan Cik Nur Azli ni eh. Jap. Okay. Dah nampak ke? Alright. Okay, boleh. Dah nampak? Dah. Okay. So kita pergi yang pertama dulu. Okay, let's play. Jap. Raz, dia lelaki X ke O? X. Okay, dia lelaki X. Okay, ready. Okay, so kita ada tiga pusingan. Jadi round yang pertama ni, ni lah enam orang ni lah. Kita pergi perlu pada tajuk, ini tajuk matematik, nombor dan operasi. Okay. Okey, kumpulan mana nak start dulu? X ke O? X. Okey. Kita bagi perempuan dulu lah. Ladies first, boleh? Perempuan dulu. Ladies first. Oh, dulu boleh? Okey. Kumpulan O. Khairul Nisa. Khairul Nisa nak soalan nombor berapa?
Ah, Kerenisa pilih soalan. Ada soalan 1 hingga soalan 10. Nak soalan nombor berapa? Ah, nanti saya klikkan soalan tersebut. Kerenisa? Nah, nak. Mm-mm. Ah, Kerenisa? Cepat pilih. Soalan nombor 2. Soalan nombor 2. Okey. Soalan nombor 2. Semua nombor ganjil adalah nombor perdana. Betul ke salah? Ha. Allah hadas kata ya. Mudah sangat ya. Salah. Betul ni? Pasti dengan jawapan anda. Salah? Semua nombor soalan ganjil. Nombor ganjil tu apa? 1, 3, 5 tu nombor ganjil. Betul ke salah? Salah kan? Betul ke salah? Adik kumpulan boleh tolong tak? Boleh dibenarkan tolong tak adik kumpulan? Dibenarkan tolong tak adik kumpulan? Salah kan? Boleh tolong kot? Boleh adik kumpulan bincang sekejap. Bincang sekejap betul atau salah? Salah. Salah. Okay. Salah. Okay. Tengok macam tak jawapan dia. Okay, betul. Betul. Okay. So, nak kotak mana? A, B, C, D, E, F, G, H, I. Kotak mana? E. Kotak? E. Macam apa ya? Okay, O. Tinggalki depan pilih tengah. Okay, kumpulan X. Aditya dulu. Kumpulan X. Nak pilih soalan nombor? Aditya? Ya. Nombor berapa soalan? Soalan nombor berapa? Soalan nombor 7. Nombor 7. 7. Okey. Tambah guna kalkulator. Ada kalkulator tak? Tak ada kalkulator pakai pencil. Haras dia cokok tu. Harul, Haras. Congak. Berapa ras? Bagi tahu. Saya tak boleh jawab kau. Saya. Okey. Silakan. Silakan. 86,222. 86,000. Kita tengok jawapan. Okey, betul. 86,222. Tengok tak jawapan dia tadi. Betul kan? Okey, so pilih yang mana kotak? Cikgu Razlina mungkin ada muzik ke? Ada muzik tadi. Saya tak boleh unmute sebab Cikgu Razina dah mute tadi. Oh ya ke? Kena unmute sendiri. Okey. Unmute dulu. Tak apa. Tukar dia dulu. Oh maknanya saya tadi dengar muzik ni patut tak dengar suara mereka kan? Mereka tak dengar suara. Okey, nak kotak mana? Ya, yeah, menarik tu. Nak kotak mana? Buka dulu tu. I. Okey, tak apa. I. Okey. Tak apa, share je screen. Okey, I. Okey, kumpulan ni. Kumpulan O, Zun. Siapa? Zunaira. Soalan nombor berapa? Tak nampak kecil. Nama dia orang kecil lah. Soalan nombor berapa? Saya tak dengar. Sebab saya punya ni berbunyi. Lima. Soalan nombor 5. Okey. Sila baca nombor di bawah ini. Senang je ni. Ulang balik. Dua apa? 2,300,319. Betul ke? Macam mana? Jangan semula. Kita bagi dia cakap. Okay, 2 juta. Then? Teruskan Zunaira. 2,307,419. Yes, very good. Betul. Dengar. 2,309,000. Okay, betul. Baik. Okay. Nak nombor petak yang keberapa? O. B. A, B, C, D.
F, G, H. B, B. B. B tak B. Apa? B, B, B. B. B, C. C. Eh, mana satu ni? B ke C? Mana satu? C. B ke C, C ni? Ha? Ha? C. Zunaira, kau tak mana? C. Ha. C. Okay, C, C eh? Okay. Okay, C. Okay, Kero Fitri, kumpulan X. Nombor yeah. Soalan. Soalan. Confident tu. Ha, satu. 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 Ah, senang sangat. Yang mana satu bukan nombor bulat. 9.6. Okay. Alah, hai, tadi nombor apa? Alah, ini nombor apa? Nombor apa tu? Nombor apa tu? 9.6. Ni nombor apa? Ya tak, nombor apa nama dia? Nombor perpuluhan. Okay. Okay. Nak yang mana? Pentak mana? G. G. Okay. Halang. Halang. Okay. Jangan bagi menang. Okay. Tengok X. Tengok yang mana. Safia. Baru panjang sikit. Safia. Oh, Safia. Okay. Saya nak soalan nombor 4. Empat. Okey, pergi pada soalan nombor empat. 1,105 adalah buah ganjil. Betul atau salah? Salah. Salah. Adakah nombor ganjil? Ada. Betul ke salah? Ada yakin jawapan salah? Betul. Salah betul. Kan? Betul. Satu ni. Sekejap. Betul ke salah? Team dia. Tengok nombor salah. Belakang sekali. 9,5. Betul lah. Adakah nombor ganjil? Jawapan dia? Betul. Pasti. Ada tanda hayat ni. Pasti. Alright. Okay, pasti. Okay, pilih. Betul jawapan dia. Kotak mana? H. Okey. Alang dia. Alamak, tak berjaya dah. Ni gaya macam nak tak ada pemenang je ni. Pemenang je ni. Okey, Haras. Soalan nombor 3. Soalan nombor 3. Kenapa semua ibu lelaki ni? Nombor yang manakah punya nilai yang paling kecil? Negatif 10. Allah. Allah. Negatif 10. Kalau tak boleh jawab. Dah tak draw. Okay, nak main lagi tu. Apa soalan dia dekat Haras? Alahai. Okey. Ya, draw asalkan jangan kandang. Kau tak mana? B, dia takkan nilai lah. Kau tak mana? B? B, bola. Takut. Okey. Kita pusing balik pada Khairunisa. Sekali lagi. Soalan nombor? Berapa? Khairunisa? Khairunisa? Mana Khairunisa? Khairunisa dah tak ada. Kita pergi pada siapa? Zunaira. Zunaira. Nak panggil, nak naikkan yang lain. Tak payah. Panggil Zunaira. Alright. Zunaira. Panggil di grup dia. Zunaira. Zunaira. Line dia slow. Soalan nombor? Saya nak soalan nombor 8. Alright. Nombor apa? Saya tak dengar. 8. Okey. 7 darab 4 sama dengan 7 tambah 7 tambah 7 tambah 7 tambah 7 tambah 7. Betul ke salah? Salah. Zunaira, betul ke salah? Salah. Yang betulnya apa? Yang betulnya apa? Dia kata salah. Yang betulnya apa? Betulnya jawapan 28. Lepas tu sama dengan? Sama dengan apa? Berapa kali 7? 4 kali 7. Ya, betul. Okey lah, betul lah. Okey, ya, pilih kotak. Kotak mana? Nombor F. F. Nombor F. Huruf F. Okey, boleh. Okey, O Betul lah? O, F. Okey. Kita pergi pada Aditya.
Yang mana adik? Saya nak soalan 6. Soalan 6. Okey. Ah, 10 tolak 10 sama dengan 1 tolak 1. Betul ke salah? Betul. Betul. Oh, cepat. Hebat lah geng. Geng X ni. Ha, confident semua. Okey, kotak mana? Group O ni je. Kotak mana? Kotak Aditya. Letakkan D. Cikgu jangan kacau. D. Macam tak ada mana. Okey. Ya, ah, tak ada pemenang. Dah draw. Seri. Belum lagi. Kumpulan ni bermain. Seri, tak ada pemenang. Cikgu, belum lagi cikgu. Belum lagi. Dia dah lupa harap. Okey, lagi juga. Kita bagi perempuan. Kumpulan siapa tadi? Satu lagi soalan. Safia. Safia pula, Safia. Tengok, betul ke salah soalan ni? Salah 10. 10. Betul. Okey. Kalau dia salah. Kalau salah, aku salah pula. Salah 250. Harapan tipis lah untuk tu terbetik lah kita kotak A. Sinilah Ada pemenang. Okay, Seri. Kumpulan yang pertama Seri. Okay, terima kasih. Tak ada pemenang. Terima kasih. Tahniah semua. Terima kasih. Kita jemput lagi satu kumpulan. Bagi keluar pelan-pelan. Okay, terima kasih semua. Okay, nampak ada dua orang. Apa dia? Okay, ada Faris, ada Nalish. Yang masuk, tolong buka kamera. Buka kamera. Assalamualaikum, cikgu. Ada Waalaikumsalam, Nurul Irina. Ada Ishraf, ada Inas Saima. Zunaira boleh berundur diri dulu. Nur Alisha tak buka kamera lagi. Belum. Sekejap. Zairi, Faris, Farhan, Inas. Alamak, ada empat lelaki ya. Okay, empat lelaki, dua perempuan. Tu ada perempuan lagi kat bawah tu. Kenapa Farhan? Alisha tak buka kamera. Farhan tak. Tak ada, tak nampak muka. Farhan. Okey, Narish, Fahri, Ishraf, satu kumpulan. Kumpulan O. Boleh? Kumpulan O Okey, Nurul. Lagi seorang siapa tu? Inas Ada lelaki perempuan. Ada cukup lelaki perempuan. Inas, Nurul, Nirmina, Farhan. Kumpulan Farhan. Okey, saya beritahu semula. Narish, Farid, Ishraf, kumpulan X, Nurul, Inas, Farha, kumpulan O. Okey, tadi kita dah pergi nombor dan operasi. Sekarang kita pergi kepada tajuk, masa dan waktu. Okey, bersedia semua. Okey, tadi kita mula dengan perempuan. Sekarang kita mula dengan lelaki pula. Bagi seimbang lah kan. Nanti tak aci pula. Okey, lelaki X dulu. Narish dulu. Nak soalan nombor berapa? Narish. Nama dia. Narish. Okay, sorry. Nalish. Saya tak nampak lah mata. Patut dia tak jawab. Okay, Nalish. Soalan nombor? Dua. Okay, dua. Okay, yang lain minta tutup mic. Nalishnya nak jawab soalan. Betul ke salah? Satu dekad 100 tahun. Betul atau salah? Betul ke salah? Come on, Nalish. Nalish? Jangan gigit jari. Saya dah jam. Bincang dengan Faris. Satu dekad. Jawab. Satu dekad sama Faris dengan 100 tahun. Betul atau salah? Ishraf. Salah.
Siapa jawab tu? Nani cakap apa? Salah? Betul? Analis? Betul ke salah? Betul. Ha, geng lelaki. Betul. Betul kan? Ya. Betul? Pasti? Ya. Okey. Betul. Tak pasti. Satu dekat tak tak. Dekagon, dekagon tu berapa? Ha, dekagon, dekat. 100 tahun, betul ke? Betul eh? Hmm, dekagon, betul. Okey. Dah tak pasti pula. Okey. Jawapan yang terakhir, betul atau salah? Tanya geng. Betul ke salah? Geng, geng. Salah. Kata salah tu. Awak tetapkan hati awak. Betul ke salah? Cepat. Salah je lah, maybe. Dah mana satu ni. Cepat betul ke salah? Dah ambil U-turn. Cepat. Salah. Confirm salah. Okey salah. Ya. Ada yang dekat ruangan chat tu kata okey Suhari kata betul. Ramai kata betul tu. Ada kata salah. Mana satu tu jawapan. Saya ambil U-turn. Okey last kali. Sebab cikgu mencungkil. Nalin betul atau salah? Takkan lawan ni. Analis? Salah. Confirm eh? Okey, salah. Baik betul. Satu dekad berapa tahun? Satu dekad berapa tahun? Kalau dekad satu tahun berapa tahun? Satu dekad. Yang lain tahu. Faris, satu dekad berapa tahun? Dah tak ingat. Satu dekad tak ingat berapa tahun. Tengok Syifa, Abang dia jawab 10 tahun. Ramai yang jawab orang cik tu. Okay, betul. Okay, X nak yang mana? Kumpulan X? Nak kotak mana? Kotak mana, Nalish? Disebabkan saya sudah lama tak main tic-tac-toe. Awak nak pilih kotak mana? Kotak mana? Tengah. Tengah tu kotak apa? Tengah tu A ke? Tak nampak. A, B, C, D. E. Oh, kecil. Oh, kecil sangat ke saya punya ni? Okey, E. Kumpulan X. Tengok kat handphone tu, kecil. Okey, tak apa. Silap tak besarkan. Okey. Rush, kita kena rush. 8 minit lagi. Okey, cepat. Nurul. Nombor berapa? Ni tak boleh lama-lama fikir. Cepat. Nombor? Saya tak dengar lah. Besar semua pilih tengah. Nombor satu. Okey. Dalam satu minggu ada berapa hari? Senang sangat. Senang. Berapa? 7 hari. 7 hari. Okey. Betul. Okey, kotak nombor. Okey, kotak mana? Huruf apa? Cepat. C. C. Okey, C. Okey, kita pergi kepada Faris. Faris, pilih soalan. 8. Nombor? 8. Okey, 8. 58 jam tolak 16 jam sama dengan 43 jam. Betul ke salah? Tolak. Tolak. 58 tolak 16. Betul tak 43 jam? Boleh congak tu? Betul tak? Senang sangat. Betul ke salah? Betul. Cepat. Cikgu yang jawab. Tek, tok. Salah. Dia jawab salah. Yang jawab betul. Salah. Oh, Talia Hayat ada dekat ruangan chat. Dia jawab salah kan? Okey, cepatlah. Salah. Ha? Dia jawab salah. Okey, jawab salah. Betul lah salah. Berapa jawapan dia? Betul lah salah. 42 jam. Pandai. Okey, pilih yang mana Faris? Kumpulan X, pilih mana? Masa bagi tenang. Pilih mana? G. G. Okey. G. Salah pilih ni G ni. Tak boleh menang ni. Okey, Inas, kumpulan O. Okey, next. Kumpulan O. Inas, soalan nombor?
Nombor berapa Inas? 10. Okey. 10. Ha, berapa jumlah hari promosi dalam iklan tersebut? Tengok iklan ni berapa hari promosi dia? Oh, sedapnya. Lambang pula. Berapa hari promosi? Nampak tak iklan tu Inas? Berapa hari? Tak nampak eh? Ni ni. Ha, jap tengok besarkan, besarkan. Dah hari. Dah hari. Berapa hari? Berapa? Ha. Tiga. Dia jawab tiga. Tiga. Okey, betul. Ha, tiga hari kat situ tu. Senang je. Okey, pilih kotak. Pilih kotak. Pilih kotak. Hai. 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 Okey, kita pergi pada Ishraf. Kumpulan X. Soalan? Soalan empat. Nombor empat? Empat. Okey, empat. Satu jam sama dengan 3,600 saat. Betul ke salah? Oh, senang ni. Ha. Betul salah? Betul. Okey, betul. Ah, dia ada jawab. Betul. Okey, pilih kotak mana? Kumpulan X? B. Kotak? C. F. Okey, kita pergi kepada Fariha. Farha. Soalan nombor apa Farha? Farhan. Farha ke Farhan? Nombor berapa? Tunjuk nombor apa cikgu tak nampak? Nombor berapa? Kat. Tujuh. Suara okay. Hari yang bermula dengan huruf S. Hari apa bermula dengan huruf S? Selasa dia jawab. Selasa? Ada satu? Ada dua hari? Lagi? Lagi satu? Selasa dengan? Sabtu. Dia cikgu nak dengar ni. Okay. Betul. Selasa dan Sabtu. Oh, senangnya soalan. Okay, pilih yang mana? Kumpulan O, pilih mana? Kotak A, B, D, H. Boleh tanya lagi. Tak dengar. Cepat. Kotak D. Ha, tanya kawan lah, cepat. D ke B? D. Okey, D. O. D. Okay. Halanglah dia. Ha, kena halang dia. Okey, Nalish. Dia menang. Ha, Nalish. Kotak. Ha, soalan. Nalish. Cepat Nalish. Masa berjalan. Cepat, faster. Okey. Soalan lima. Nombor lima. Lima. Okey, nyatakan waktu tersebut dalam sistem 12 jam. Oi, senang. Ha, berapa ni? Ha, berapa? Ah, ha, Nalish, pukul berapa Nalish? Ha, 11. 11.25 PM. PM. Yes. 11.25 AM ke PM? PM. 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 Ah, 11.25 PM kalau tak tahu. Yes. Okey, kotak mana? Kotak mana? Well. Kotak mana, Nalish? A, B, H. Cepat. 2 minit lagi. Pilih je. Ha? A. Dia kata A. A. Lakar okay. Lah korang ni pilih kotak. Kau tak pandai main. Tengok. Tak tentu main. Tak tahu main ya. Okey. Ah, kotak. Okey. Yang seterusnya Nurul. Okay. Nurul pilih soalan nombor. Terakhir ikut. Ah, yang terakhir. Yang terakhir. Yang terakhir. Tak boleh nak menang ni. Okey, nombor tiga. Tak boleh menang pun. Nampak gaya tak boleh menang ni. Okey, nyatakan waktu tersebut dalam sistem 24 jam. Pukul berapa ni? Jam berapa? 24 jam. 16.35. Okey. Wah, pantas. Wah, terbaik. Okey, kotak. Okey, kotak apa? PH. B. Tak pun kalau letak sini. Okey, dia. Okey, terima kasih. Tak ada pemenang. Okey, terima kasih. Terima kasih cikgu. Okey. Terima kasih. Okay, bye. Okay, saya stoplah sharing saya ni.
So boleh ada link letak dekat apa ruangan chat tu lah. Link link template ni. Okay, sekejap saya sharekan link ni. Kalau nak ambil scan, boleh saya sharekan kalau siapa-siapa nak scan. Ah tu. Okay. Okay. Ni kalau siapa ada handphone boleh scan template yang cikgu buat ni. Siapa nak main ataupun nak ubah soalan. Kalau ada cikgu-cikgu yang dekat luar tu dia nak ubah soalan, ikutlah mata pelajaran masing-masing. Saya buat matematik, jadi boleh tambah lagi lah games ni. Okay, kalau dekat ruangan chat boleh bagi dia punya link lah. Okay, so itu sahaja daripada saya untuk permainan pada minggu ini. Okay, saya serah pada cikgu Azin. Okay, terima kasih diucapkan. So, itulah dia permainan T-Tac-Toe. Okay, XOXO. Okay, kelakar korang ni nak pilih pun kelakar. Nak jawab soalan pun kelakar. Okay, yang dekat chat tu tak sabar-sabar dia. Tak boleh masuk, tak boleh masuk demo. Ha, okay, bagi jawapan penuh dah. Yang dekat dalam konti, fikir lama ya Nalisha. Alright. Okay, tahniah-tahniah. Penuh. Okay, tahniah-tahniah diucapkan kepada semua. Okay, itu salah satu kita punya funds. Okay, kita pun mendapat sesuatu. Okay, kita dapat sesuatu menjawab soalan. Macam tadi, satu dekad berapa? Berapa tahun? Okay, terkejut pula dengar tak tahu ni. Alright, okay, tak apalah. Okay, sekurang-kurangnya sekurang-kurangnya hari ni kamu dah tahu. Okay, dapat sesuatu yang kamu patut tahu. Okay, so segmen kita dah sampai di penghujung. Yeah, ada yang kata kod 4, cikgu kod 4. Yeah, cikgu dah bagi tele potasi tadi kat kamu. Tapi kamu mungkin tak dengar . Okay, cikgu bagilah sekali lagi. Okay, ni kod yang keempat, nombor 5. Okay, nombor 5, kod yang keempat. Alright, so sebelum cikgu pergi kod yang terakhir, okay, seronok bermain tadi, right? Okay, so jangan lupalah like, share dan juga subscribe channel-channel cikgu-cikgu yang berada di sini dan juga 8 channel. Okay, sekejap saya off dulu yang lain tu sebab dia macam double. Okay, alright, so kita akan bagi pertama, kita bagi link kredit dulu. Kita bagi link sijil, kumpul link sijil dulu boleh? Kita bagi link sijil. Okay, dah bagi dah. Link kredit. Alright, okay, link sijil tu kamu masukkan. Okay, untuk 10 minggu So minggu yang ke-10 kamu akan dapat sijil. Okay, kalau terlepas dengan segmen yang sebelum ni, kamu boleh tonton semula. Okay, share lah bersama-sama lagi. Okay, tonton semula dan isi form. Okay, okay, kemudian seterusnya adalah link kredit Ayu. Okay, link kredit Ayu. Kita punya username, tak ada ticker ya bawah. Username kita apa? Username? At Razlina Rashid. At Razlina Rashid. Okay. Username at Bukan. Ini username Telegram ke? Yeah. Telegram. Okay, Razlina. Nanti saya masukkan ruangan chat. Alright. Okay. Itu username untuk Ayu. Kredit Ayu. Jangan salah Okay, ramai yang isi salah. Okay, kredit kamu tak dapat. Okay, sayang. Sama juga masa penebusan. Kamu salah isi, kamu tak dapat. Okay, kita ada banyak saringan. Okay, so kamu pastikan isi dengan betul dan tepat. Okay, ID didik kamu tu isi dengan betul. Salah satu nombor pun dah salah. Okay, so saya ingatkan itu ya. Okay, kemudian ganjaran tu siapa cepat dia dapat. Saya cakap teruslah. Okay, next seterusnya adalah kita beri link apa lagi ada? Link apa lagi nak bagi? Link yang template tadi dah bagi. Link yang apa template T-Tac-Toe tu nanti saya masukkan di ruangan description dekat saya punya channel lah nanti. Nanti kalau pergi tadi ada Cikgu Nur Azlin ke Cikgu Ati dan Cikgu Rahana pun nanti cikgu akan masukkan link tersebut juga.
Okay, so alright. Keempat-empat channel ni adalah link tu nanti. Selepas ni kami masukkan. Okay, ini sahajalah kot. Alright. Okay, terima kasih. So, itu adalah link untuk template tadi, permainan tadi yang Cikgu Razlina buat dan juga sharing daripada Cikgu Ati. Semua dapat. Okay, percuma untuk anda. Boleh edit lagi. Alright, so habis dah link. Okay, dan link penyertaan maksudnya ada link penyertaan untuk pemenang. Okay, pemenang minggu depan. Okay, kamu kena jawab soalan. Soalan tu adalah berkisarkan sepanjang video kita hari ini. Okay, kamu jawab soalan. Siapa yang tepat menjawab soalan, okay, dapat skor tertinggi, okay, dikira sebagai pemenang. Pemenang akan diberitahu minggu hadapan. Cepat-cepat, link tu. Siapa nak menang? Boleh isi. Isilah quiz. Kira quiz lah tu. MIF siri kelima. Okay, dah ada dah kat situ. Okay, cikgu bagi link apa ni? Kod yang terakhir. Kod terakhir untuk claim kredit. Okay, nombor empat. Okay, nombor empat. Okay, nombor empat. Boleh isilah. Okay, link kredit Ayu. Okay, ni yang terakhir. Okay, so habis dah dengan link-link dan terima kasih saya ucapkan kepada semua yang bersama-sama dengan Math is Fun pada petang ini. Harap memberi manfaat kepada anda semua. Okay, so janganlah serik. Okay, saya ada pantun lah, nak baca pantun. Okay, bunga dedap di atas para anak dusun pasang pelita. Kalau tersilap tutur bicara, jemari disusun, maaf dipinta. Di atas dahan burung tempua, melihat rusa tepi pergi. Salam perpisahan untuk semua. Minggu depan jangan lupa Math is Fun lagi. Alright, segala yang baik datang daripada Allah dan sebarang kekurangan datang daripada kelemahan saya. Semuanya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan lupa temu janji kita minggu hadapan. Sayonara. Apa Sarah eh? Assalamualaikum. Okay. Assalamualaikum. Bye. Hey, bye Sarah. Semua. Dibawakan kepada anda oleh Akademi YouTuber.